Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti Samsung Galaxy S7 di Malaysia selepas sebulan pelancaran peranti Samsung Galaxy S7 Edge di Malaysia pada pertengahan Mac yang lalu. Ia hadir dengan penambahbaikan berbanding Galaxy S6 seperti memori 4GB RAM, sokongan microSD, sokongan kalis air dan bakal ditawarkan pada harga RM2,699. Sementara itu, Ligu telah mengambil pentas utama di ibu negara dengan melancarkan Ligu Shark One, iaitu peranti skrin 6 inci bersama sokongan bateri berkapasiti 6300 mAh. Ia dijana dengan chip MediaTek 8 teras, memori 3GB RAM, kamera 13MP dan bakal dijual dengan harga RM999. Meizu pula telah memperkenalkan Meizu M3, iaitu telefon pintar 5 inci dengan chip 8 teras dan memori 2GB RAM pada harga sekitar RM360. Di samping itu, Huawei telah memperkenalkan Honor 5C yang hadir dengan chip Kirin 650 dan pengimbas cap jari untuk pasaran mesra bajet. Pihak Xiaomi pula telah memperkenalkan jam tangan pintar kanak-kanak menerusi Mi Bunny Kids Smartwatch yang hadir dengan fungsi pemantauan untuk ibu bapa. Selain telefon dan peranti pintar, Asus telah memulakan penawaran ROG GX700 dengan sistem penyejuk cecair luaran di Malaysia pada harga RM18,999. Selain Asus, HP telah memperkenalkan Chromebook 13 yang hadir dengan rekaan logam, chip Intel Core M, sokongan USB Type-C dan masa bertahan bateri selama 11 jam. Pada arena telekomunikasi, Celcom telah memperkenalkan pelan Magic SIM baru yang menawarkan panggilan tanpa had ke talian Celcom dan akses internet asas. Bermula dengan pengenalan pelan baru ini juga, sokongan internet burung hantu percuma dilihat telah mula dihadkan kepada 10GB sahaja untuk semua pengguna Magic SIM termasuk langganan lama dan baru. Di samping itu, Digi telah menawarkan promosi internet burung hantu tersendiri tanpa had untuk langganan internet RM30 dan ke atas sehingga 31 Mei ini. Maxis pula telah menawarkan data 2GB untuk penggunaan hujung minggu secara percuma kepada pengguna pelan Hotlink Fast. Turut tidak ketinggalan, U Mobile telah hadir dengan video ons, iaitu akses penstriman video tanpa had termasuk YouTube dan iFlix untuk pengguna pasca bayar mereka. Pada arena aplikasi, Microsoft telah membawakan papan kekunci Workflow untuk iPhone yang mana menawarkan kemudahan menaik pada penggunaan satu tangan. Apa yang menarik lagi, Starbucks telah hadir dengan papan kekunci untuk Android dan iOS yang mana membawakan emoji bertemakan penawaran produk daripada mereka. Minggu ini hangat diperkatakan apabila Instagram dilihat sedang menguji aplikasi dengan rekaan hitam putih yang kini telah diaktifkan untuk sebilangan pengguna terpilih. Bagi pengguna Windows 10 di PC, Facebook telah hadir dengan aplikasi Facebook dan Messenger bersama sokongan Live Tiles dan kebolehan perkongsian gambar terus dari sistem operasi. Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, Oppo dan Vivo kini antara 5 pengeluar terbesar dunia memberi saingan kepada Samsung, Apple dan Huawei yang kini berada di kedudukan teratas. Bagi pengguna BlackBerry Brief, kemas kini Android 6.0 Marshmallow telah mula diperkenalkan yang mana membawakan penambahbaikan pada security, bateri dan penggunaan papan kekunci yang lebih baik. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!